Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ja'alna minal ladzina yastami'una al-qawl fayattabi'una ahsanah. Allahumma asmi'na munadiyal jannah fil jannah ma'al abrar. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbana zidna ilman wa fahma wa azilna minal ghaflah wa alhiqna bis salihin. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatik kama nawartal arda bi nuri syamsika abadan abada ya arhamar rahimin. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-musannif rahimahullah, doa yang utama. Edisi Jawi muka surat 285. Diriwayatkan dari Siti Aisyah radhiyallahu anha bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam suka memilih doa-doa yang lengkap, padat, yakni yang menghimpun perkara-perkara penting mengenai urusan dunia dan akhirat. Ini kandungan doa yang suka dibaca oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah doa yang mengandung perkara dunia dan akhirat. Bukan dunia saja atau bukan akhirat sahaja, tetapi dicantum dua-dua urusan ini, urusan dunia dan urusan akhirat. Itu dikatakan sebagai doa yang padat atau doa yang lengkap, dan meninggalkan selainnya. Selainnya itu bermaksud meninggalkan doa untuk dunia sahaja atau meninggalkan doa untuk akhirat sahaja. Itu Nabi tak bawa macam tu. Dia dua-dua sekali, dunia dan akhirat. Di antara doa-doa Nabi yang padat itu ialah, antara, bukan semuanya tuan-tuan ya, sikit dia masuk sebagai contoh. Allahumma inni as'aluka al-afiyah fid dunya wal akhirah. Allahumma inni as'aluka al-afiyah. Kalau jadi imam, Allahumma inna nas'aluka. As'aluka jadi nas'aluka. Inni jadi inna. Allahumma inni as'aluka al-afiyah fid dunya wal akhirah. Ya Allah, ya Tuhanku, aku mohon keselamatan. Afiah itu keselamatan atau kesejahteraan. Ya Allah, aku mohon kesejahteraan, keselamatan. Mana-mana nak sebut boleh dua-dua ni, keselamatan atau kesejahteraan. Fid dunya wal akhirah, sejahtera di dunia, sejahtera di akhirat. Selamat di dunia, selamat di akhirat. Ada beberapa riwayat yang lain, antaranya Nabi suluh sahabat-sahabat, cadangkan sahabat-sahabat supaya jangan sampai tinggalkan doa antara azan dan iqamah. Antara azan dan iqamah itu ada waktu ijabah. Jangan lepaskan peluang berdoa antara azan dengan iqamah. Selain daripada doa azan, doa azan kita dah buatlah. Tapi selain daripada doa itu, Nabi kata mintalah sesuatu, berdoalah kepada Allah antara azan dan iqamah, sebab itu adalah waktu ijabah. Rasulullah bertanya pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, apakah dia perkara yang seharusnya kami minta dalam ruang masa yang pendek itu ya Rasulullah? Sahabat-sahabat bertanya, apakah doa yang perlu diminta dalam waktu yang singkat itu? Lalu dijawab oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu al-afwa wal afiyah.
In tu'tiyakallahu al-'afwa wal-'afiyah qad aflahta. Atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Salullah, mintalah kamu kepada Allah atau berdoalah kamu kepada Allah. Salullahu al-'afwa wal-'afiyah. Dua perkara Nabi sebut situ. Di sini sebut satu saja, afiyah. Tapi contoh yang Nabi suruh minta pada sahabat-sahabat tu, sahabat-sahabat minta pada Allah doa ketika itu ialah al-afwa wal-afiyah. Afwa itu kemaafan. Ya Allah, aku mohon kemaafanmu ya Allah. Atau mohon keampunanmu ya Allah. Wal-afiyah, dan mohon kesejahteraan. Aku mohon keampunan dan aku mohon kesejahteraan. Allahumma inna nas'alukal afwa wal afiyah. Kalau seorang, Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah fid dunya wal akhirah. In tu'tiyakallahu al-afwa wal afiyah qad aflahta. Sekiranya Allah memberikan kepada kamu dua benda ini, kemaafan dan kesejahteraan, qad aflahta, maka jadilah kamu orang yang paling berjaya di dunia dan di akhirat. Dua saja tuan-tuan. Al-afwa wal-afiyah. Kemaafan daripada Allah dan kesejahteraan. Kalau kat dunia ni kita dapat dua benda ni, al-afwa kita dapat kemaafan, afiyah kita dapat kesejahteraan. Jadilah kita orang yang ada di dunia ni orang yang aflah, orang yang paling berjaya. Falah itu kejayaan, aflah paling berjaya. Begitu juga kalau di akhirat besok Allah bagi kita dua perkara itu, al-afwa wal-afiyah, qad aflahta. Sekiranya di akhirat besok Allah bagi, berkenan bagi kepada kita iaitu kemaafan dan kesejahteraan, oh Masya Allah, tabarakallah, kita menjadi orang yang paling berjaya ketika itu. Pendek tuan-tuan doanya. Itu sebab doa itu letak kat tempat mula-mula. Allahumma inni as'alukal afiyah. Tapi saya cadangkan tuan-tuan lah, kalau nak baca doa ini tambah lagi satu, merujuk kepada hadis, combine dua menjadi satu. Bawa hadis sana tu yang saya sebut tadi masuk dalam ni. Maknanya kita kata Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah. Dua kita minta. Sebab itu adalah perintah Nabi juga. Tapi kalau nak tinggal satu, dua tu kita nak tinggal satu, kita ambil lah afiyah. Al-afwa tu kita dah baca di dalam sembahyang. Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Dua-dua pun dah sebut kat itu, afiyah dan al-afwa. Fi dunya wal akhirah, di dunia dan di akhirat. Habis. Kemudian lagi, Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha. Ini pun doa yang afiq, yang padat juga. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha. Di sini serah yang dibawa ialah mutakallim wahdah. Jangan diubahlah tuan-tuan dia. Serah doa ini adalah untuk jamaah. Walaupun untuk jamaah, kalau kita baca sendiri, kita bawalah terus kekalkan ini. Tak usahlah kita tukar Allahumma ahsin aqibatini, aqibatani. Kita terus kekalkan. Kita niatkanlah di bawah, di belakang kita itu ada isteri kita, ada anak kita, ada saudara mara kita, keluarga kita. Itu sebab walaupun kita baca seorang, kita kata na juga. Sebab kita ni menjadi ketua tuan-tuan ya. Di belakang kita banyak pengikut tu. Kita niatkan mereka itu juga. Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna min hizyid dunya wa azabil akhirah. Apa maknanya? Ya Allah, ya Tuhanku. Allahumma itu ya Allah, ya Tuhanku. Ahsin, jadikanlah semua perkara kami berakhir dengan baik. Ahsin aqibatana tu. Ahsin aqibatana, jadikanlah semua perkara kami berakhir dengan baik.
fil umuri kulliha. Oh, ini makna maksud dia. Ahsin aqibatana fil umuri kulliha, maknanya jadikanlah semua perkara kami berakhir dengan baik. Tu sampai situ. Ahsin aqibatana fil umuri kulliha, jadikanlah semua perkara kami berakhir dengan kebaikan atau berakhir dengan baik. Kemudian wa ajirna min hizyid dunya, dan selamatkanlah kami dari menerima malu di dunia. Selamatkanlah kami daripada mendapat malu kat dunia ini. Malu tentu tetap tertanggung gitu. Malu letaknya kat mana tuan-tuan? Malu kat muka. Tu kalau sebab dia kentut tengah ramai, dia tak tutup ini, dia tutup muka, kat malu. Malu kat muka. Muka tak malu, muka. Janganlah sampai kita kena malu kat dunia ini. Wa ajirna min hazyid dunya. Hindarilah kami atau selamatlah kami dari menerima malu di dunia. Wa adzabil akhirah, dan mendapat azab di akhirat. Malu kat dunia minta hindar, azab di akhirat minta hindar. Rupanya malu ni paling aib sekali nisbah manusia ke atas dunia. Bukan kefakiran, bukan kesakitan, bukan apa tu semua, bukan. Yang paling aib nisbah menjadi manusia kat dunia ialah malu. Bukan kemaluan, malu. Malu sungguh aku, malu. Ada orang kerana malu dia sanggup bunuh diri. Malu. Dan di akhirat yang paling mengaibkan manusia ialah azab Allah. Hindarilah kami daripada terkena malu kat dunia ini ya Allah. Min hazyid dunya wa adzabil akhirah, dan azab akhirat. Habis. Allahumma, saya ulang, Allahumma ahsin aqibatana fil umuri kulliha wa ajirna. Wa ajirna tu lepaskanlah, selamatkanlah atau larikanlah. Jara di asalnya lari, mengalir. Larikanlah, selamatkanlah atau jauhkanlah kami min hazyid dunya, daripada dapat malu kat dunia. Wa adzabil akhirah, dan azab di akhirat. Habis. Yang ketiga, contoh ketiga, Allahumma rzuqni tayyiba. Ini dhamir mutakallim wahdah untuk seorang. Allahumma rzuqni tayyiba wasta'milni salihah. Kalau nak menjadi imam, tukar ni kepada na. Ya, Allahumma rzuqna tayyiba wasta'milna salihah. Allahumma rzuqna tayyiba, Allahumma rzuqni tayyiba. Ya Allah, ya Tuhanku, berikanlah kami rezeki yang baik. Rezeki minta yang baik, jangan minta rezeki yang murah. Ya Allah, murahkanlah rezeki aku ya Allah. Dapat rezeki murah semua. Yang halal semua dapat kau yang halal. Yang baik, yang mahal semua dapat kau orang. Minta rezeki yang mahal. Kita minta ya Allah, murahkan rezeki aku ya Allah. Rasulullah tak minta rezeki murah, tapi rezeki yang halalan tayyibah. Allahumma rzuqna rizqan halalan tayyibah. Berilah kami rezeki yang halal lagi tayyib, halalan tayyibah. Dan para rasul yang terdahulu semua mohon rezeki pada Allah. Warzuqna halalan tayyiba wa'malu salihah. Nabi-nabi yang dahulu, rasul-rasul yang dulu berusaha mencari rezeki yang halal.
dan mereka juga menyuruh sekalian umatnya supaya sentiasa mencari rezeki yang halal. Bila sudah dapat rezeki yang halal, makan rezeki yang halal, barulah wa'amalu soleh, barulah beramal dengan amalan yang soleh, baru betul hidup. Pastikan rezeki yang kita makan itu halal, kemudian barulah buat amal yang soleh. Baru makna amal soleh itu. Kalau banyak amal soleh sekalipun tetapi rezekinya itu bercampur-campur dengan halal, dengan syubhat, dengan haram, oh habis. Habis tuan-tuan. Ada satu hadis yang selalu saya sebut tu tuan-tuan ni, dia pakai baju, sebelum dia beli baju, sepasang baju dengan harga yang bercampur duit yang haram. Sabda Nabi, man ishtara sauban bi asyara darahim wa fi zamanihi dirhamun haram lam yutaqabbalallah salatahu madama zalika alaihi sawb atau kama qala. Siapa yang membeli sehelai baju dengan harga 10 dirham, dalam harga 10 dirham itu pula tercampur dengan 1 dirham duit yang haram. Wa fi samanihi dirhamun haramun. Daripada 10 dirham itu tercampur dengan 1 dirham wang yang haram. Lam yutaqabbalallahu salatahu. Allah tidak akan terima sembahyangnya. Madama dzalika saubu alaih, selagi mana pakaian itu ada pada milik dia. Itu pentingnya minta doa, minta rezeki yang halal, halal. Dah rezeki yang halal barulah buat amalan yang soleh. Jangan amal soleh tapi punca rezeki itu tidak dihirau. Yang halal diambil, yang syubhat diambil, yang haram pun dikaut habis. Banyak dapat. Hal itu yang berlaku. Allah tak terima sembahyangnya. Selagi dia tak mau berhenti dari perbuatan itu, Allah tak mau terima sembahyangnya. Bila sembahyangnya tidak diterima, maka segala amal-amal yang lain juga tidak akan diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Pentingnya ini rezeki yang halal. Sebab itu doa minta rezeki yang halal ni masuk dalam ini, sebab penting sangat. Allahumma rzuqni halalah atau Allahumma rzuqni tayyibah wasta'milni salihah, dan jadikanlah kami seorang yang soleh. Di sini pun menggambarkan tuan-tuan ya, antara rezeki yang halal dengan amalan yang soleh, hendaklah didahulukan dahulu rezeki yang halal. Dah rezeki yang halal barulah turun kepada amal yang soleh. Wasta'malna atau wasta'malni salihah. Bila dah dapat rezeki yang halal, yang tayyib, kita makan, barulah kita beramal dengan amalan yang soleh. Jangan dipisah antara rezeki yang halal dengan amalan yang soleh. Jangan pisah. Kalau terpisah habis. Amal banyak tapi rezeki tak halal, habis. Jangan pisah. Kena rezekinya halal, amal solehnya ada, habis. Kemudian yang keempat, Allahumma alhimni rushdi wa'idhni min syarri nafsi wa'idhni min syarri nafsi. Ini pun dhamir mutakallim wahdah, iaitu untuk diri sendiri. Tunjukilah aku ke jalan keredaanmu. Allahumma alhimni rushdi. Kalau nak jadi imam, Allahumma alhimna rushdana. Rushdi menjadi rushdana. Allahumma alhimni rushdi. Ya Allah, tunjukilah aku ke jalan keredaanmu, dan lindungilah aku daripada kejahatan diri sendiri. Wa'izni min syarri nafsi. Lindungilah aku dari kejahatan diri sendiri. Ya, tuan-tuan, kadang-kadang kebinasaan, bukan kadang-kadang, biasanya kebinasaan yang berlaku pada seseorang itu berpunca daripada kejahatan yang dilakukan oleh diri sendiri. Itu. Dia kejahatan orang yang orang buat, dia tak akan menimpa pada orang lain dia punya
kebinasaan itu. Umumnya lah, umumnya begitu. Itu sebab jangan kita binasa dengan sebab kejahatan yang kita lakukan. Selamatkanlah kita daripada kejahatan diri sendiri. Sebab kejahatan itu akan membawa kebinasaan pada diri itu sendiri. Allahumma alhimni rushdi wa'izni min syarri nafsi. Yang kelima, 1, 2, 3, 4. Yang kelima, Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Kalau nak jadi imam, Allahumma inna nas'alukal huda. Ini jadi inna, as'aluka jadi nas'aluka. Allahumma inni as'alukal huda wat tuqa wal afafa wal ghina. Di sini ada 4 perkara yang kita minta pada Allah. Ya Allah, ya Tuhanku, as'alukal huda, aku mohon petunjuk. Huda tu hidayah, petunjuk. Mohon hidayahmu, petunjukmu. Wat tuqa, dan mohon ketakwaan. Minta petunjuk, minta takwa. Wal afafa, yang ketiga, kesucian diri. Keheningan, kesucian diri. Maksud kesucian itu bukan zahirnya tuan-tuan. Ni dalaman, kesucian dalaman. Kalau yang zahir memang orang sentiasa bersuci tiap-tiap hari, pakai sabun pun yang mahal-mahal. Dah pakai sabun, pakai baju spray lagi dengan pewangi. Itu zahir. Pakai ya, orang yang zahir tak susah orang nak buat. Tapi suci dalaman itu. Wal afaf, kesucian dalaman. Mohon kesucian diri. Wal ghina, dan kekayaan. Ghina itu kekayaan. Maksud kekayaan itu tidak bergantung, dan bergantung pada diri sendiri. Dan bergantung kepada diri sendiri. Orang yang bergantung kepada diri sendiri itu dikatakan orang yang kaya. Dia tidak bergantung pada orang, mengharapkan orang, minta pada orang. Dia bergantung pada sendiri. Nak dapat rezeki, dia pergi usaha sendiri. Usaha mencari rezeki itu bergantung dengan hasil usaha kerja dia. Dia tidak menadah tangan, dia minta sikit. Itu tak mau. Itu katakan ghina. Ghani itu nama daripada nama-nama 99. Ghani, ya Ghani, wahai yang maha kaya. Ya Mughni, wahai yang memberi kaya. Rupanya yang maha kaya itu Allah. Sebab Allah tak minta, tak berhajat pada siapa pun. Tak berhajat pada malaikat, tak berhajat, tak ada. Tak berhajat pada makhluk, tak berhajat pada manusia. Ghani, dia cukup. Dia sudah teramat kaya, maha kaya. Tetapi Mughni, Al-Mughni, ya Ghani, dia maha kaya. Al-Mughni, yang maha memberi kaya. Itu yang kita minta. Ya Mughni, ya Mughni. Itu sebab antara doa minta kaya itu berdoa dengan 4 Asmaul Husna. Ya Ghani, ya Mughni, ya Fattah, ya Razzaq. Ini doa minta kaya tuan-tuan. 4 Asmaul Husna. Ya Ghani, wahai yang maha kaya. Ya Mughni, wahai yang memberi kaya. Ya Fattah, wahai yang membuka pintu. Ya Razzaq, wahai yang memberi rezeki. Kita puji Allah yang maha kaya, kita puji Allah yang memberi kaya, kita puji Allah yang maha membuka. Kalau pintu rezeki itu sudah dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala, masya-Allah, tabarakallah. Ya Fattah, ya Razzaq. Bolehlah tuan-tuan kalau nak kaya 1000 kali tiap hari, 1000 kali tiap hari. Ya Ghani, ya Mughni, ya Fattah, ya Razzaq. Ya Ghani, ya Mughni, ya Fattah, ya Razzaq. Tapi tuan-tuan ingat, awal-awal dahulu ada sebut
cara Allah memperkenalkan doa. Ada yang kecil, ada yang sederhana, ada yang paling besar. Perkenan yang paling besar. Perkenan yang paling kecil itu ialah kita minta kaya dibagi kaya. Itu perkenan yang paling kecil. Perkenan yang sederhana atau makbul yang sederhana, kita minta kaya, dia tak bagi kaya, tapi dia baginya kita yang lain, yang lebih penting daripada kekayaan. Sebab Allah Maha mengetahui hajat manusia itu. Apa yang diperlukan oleh manusia itu Allah Maha mengetahui. Bukan kaya yang kamu perlukan sebenarnya. Yang kamu perlukan sebenarnya ialah ini. Dia bagi yang itu. Itu perkenan doa yang pertengahan nama dia. Dan perkenan doa yang paling tinggi, yang paling besar ialah yang dia minta tak dapat, yang lain pun dia tak bagi sampai dia mati. Rupa dia simpan, dia nak bagi ke akhirat besok. Tuan-tuan, tidak rugi orang yang berdoa ni. Walaupun dia kata aku dah 70 tahun doa Ustaz tak dapat dah. Oh, tak apa. Allah nak simpan tu. Allah simpan, bukan nak simpan, Allah simpan doa itu, dia nak bagi ke akhirat besok. Itu janji Nabi tentang perkenan doa Allah kepada hamba-Nya. Pasti akan didoakan, diperkenankan dalam salah satu daripada 3 bentuk itu. Jangan pula kita dah amal ya Ghani, ya Mughni, ya Fatahu, ya Razak 1000 kali tak akhir dah 10 tahun. Tak kaya pun Ustaz. Jangan saya macam tu. Aku dah 10 tahun tak kaya. Malah aku. Jangan. Mungkin dia bagi kesihatan. Awet muda, umur dah 60 tahun tapi macam 40 tahun. Itu yang lebih mahal harganya daripada kekayaan. Ada orang kaya banyak duit, tapi makan canai tak boleh, roti tarik tak boleh, apa tak boleh. Makan minum air putih murah ini. Air putih. Makan roti mayat je. Minta maaf. Punya Allah bagi kesihatan. Kesihatan tu lebih makna, lebih kaya ni, lebih mahal nilainya daripada kekayaan. Okey. Habis. Itu yang keempat ke yang kelima tadi. Tuan, kira sendiri lah tuan. Kemudian tambah lagi. Allahumma kama hasanta khalqi fahasin khuluqi. Ini ulama letakkan doa ini waktu kita melihat cermin. Kita lihat cermin, nampak kita nampak diri kita sendiri, lalu kita puji Allah. Allahumma kama hasanta khalqi. Ya Allah, ya Tuhanku, sebagaimana Engkau telah perelok kejadianku. Cantik mukaku. Cantik. Tengok cermin cantik muka kita. Allahu Akbar. Tetapi yang paling mahal bukan cantikan tu, fahasin khuluqi, maka perelokkanlah akhlak aku ya Allah. Tak ada makna satu sen pun wajah yang cantik, yang hebat, yang tenang, yang itu, yang ini, kalau akhlaknya buruk. Itu sebab tengok cermin, nampak muka yang hebat itu, jangan lupa doa minta akhlak yang baik. Ini hebat doanya. Allahumma kama hasanta khalqi fahasin khuluqi. Allahumma kama hasanta khalqi fahasin khuluqi. Cucu kita tadi kan dah hafal ni tuan. Kalau kita tak hafal, malu itu. Dah diajar dah budak-budak ni, anak cucu kita ni. Allahumma kama hasanta khalqi fahasin khuluqi. Ya Allah, seperti mana Engkau cantikkan wajahku, maka Engkau cantikkanlah akhlakku ya Allah. Engkau cantikkanlah akhlakku, ataupun Engkau perelokkanlah kelakuanku dengan akhlakku tu sama. Habis tambah lagi, Allahumma ja'al sarirati khairan min alaniyati waj'al ala niyati salihah. Allahumma ja'al sarirati khairan min alaniyati waj'al ala niyati salihah. Ini jarang-jarang Pak Imam, jarang-jarang kita dengar doa ni. Yang cakap ni pun tak doa ni, tak baca doa ni. Ya Allah, ya Tuhanku, jadikanlah batinku lebih baik daripada lahirku. Batinku, dalamanku lebih baik daripada zahirku. Batinku lebih baik daripada lahirku.
Dan jadikanlah lahirku itu menuju kepada amalan yang soleh. Jadikanlah dalamanku itu, rohaniku itu lebih hebat, lebih bagus daripada jasmaniku. Dan jadikanlah jasmaniku itu terus berada dalam amalan yang soleh. Jangan kita dah ada kekuatan, kita gunakan kekuatan itu untuk lain daripada amalan soleh. Itu tak mau. Kita minta pada Allah kekuatan badan kita itu untuk menuju kepada amalan soleh. Habis. Tambah lagi, Allahumma inni as'aluka ilman nafi'a wa as'aluka rizqan tayyiba wa as'aluka amalan mutaqabbala wa as'aluka amalan mutaqabbala. Ya Allah, ya Tuhanku, sesungguhnya aku mohon ilmu yang berguna, ilman nafi'a. Ilmu yang berguna dia apa tuan? Ilmu yang diamal. Barulah guna ilmu tu. Baru itu berguna. Ada orang ilmu tapi simpan tak ada amal. Itu ilmu yang tidak berguna nama dia. Ya Allah, berilah aku ilmu yang memberi manfaat, ilmu yang berguna, iaitu ilmu yang diamal. Ilmu yang berguna. Wa as'aluka rizqan tayyiba, dan aku memohon rezeki yang baik. Maksud tayyibah ni halal tanya, minta rezeki yang tayyibah. Tapi kena sebut dua dia lagi bagus, halalan tayyibah. Di sini sebut tayyibah saja. Bila sebut tayyibah bermakna halalan tayyibah. Wa as'aluka amalan mutaqabbala, dan aku mohon amal yang diqabul, amal yang diterima. Allah memang suruh kita berdoa supaya amalan kita itu diterima. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Al-Quran, taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Jadi maksud daripada doa itu dimasukkan di sini, wa as'aluka amalan mutaqabbala. Habis. Lagi, Allahumma ja'al khaira umri akhirahu wa khaira amali khawatimahu wa khaira ayyami yawma liqa'ik. Allahumma ja'al khaira umri akhirahu. Umri itu umur lah, ya tuan-tuan. Jadikanlah sebaik-baik umurku pada kesudahan hayatku. Kalau umri, umurku, Allahumma tawil umuruna a'maruna. Umri, dia punya mufrad umri. Kalau jamak a'mar. Tapi kadang-kadang ada imam baca doa ni salah. Kalau dia berdoa kena jamak lah. Umri itu umur aku. Kalau jamak disebut umurona, itu salah. Kena sebut a'marona. A'mar bukan umur. Kalau dia kata Allahumma tawil umurona, ya Allah panjangkanlah gusi-gusi kami. Umur itu gusi. Kalau a'mar, ya Allah panjangkanlah umur kami. Jangan Allahumma tawil umurona. Kadang-kadang dengar juga Pak Imam, Allahumma tawil umurona, panjangkanlah gusi-gusi kami. Aku tak amin lah, diam je. Panjang semua gusi itu. Jangan sebut umur pada jamak. Umrun, satu orang. A'mar, banyak. Bukan umur tapi a'mar. Jadi sini sebut mufrad untuk seorang. Khaira umuri akhirahu. Kalau nak baca panjang, jamaah, Allahumma ja'al khaira a'marana akhirahu. Akhirana, bukan akhirahu tapi akhirana. Wa khaira amali khawatimah. Okay. Dan jadikanlah sebaik-baik amalanku pada penutupnya, pada kesudahannya, last endingnya itu. Minta kebaikan pada Allah. Khaira amali khawatimah.
Wa khairu ayyami yauma liqa'ah, apa liqa'ika, dan jadikanlah sebaik-baik hari, sebaik-baik hariku, hari aku bertemu denganmu sesudah mati. Jadikanlah sebaik-baik hari itu hari bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Di sini mungkin ada sedikit ikhtilaf lah. Maksud bertemu itu bertemu dengan rahmat Allah. Tapi ada juga yang katakan bertemu itu bertemu dapat menatap wajah Allah. Menatap wajah Allah ini nikmat yang terbesar di dalam syurga. Maknanya tidak semua orang dapat menatap wajah Allah dalam syurga itu, tuan-tuan. Orang yang dapat nikmat yang paling besar ni baru dapat menatap wajah Allah. Itu yang dikatakan sebaik-baik hari dapat menatap wajah Allah Subhanahu wa taala. Habis bagi Allahumma arhamni, Allahumma arinil haqqal haqqa. Ini biasa. Allahumma arinil haqqa haqqa warzuqni ittiba'ah wa arinil batila batila warzuqni ijtinabah. Kalau nak baca berjamaah Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna ittiba'a wa arinal batila batila warzuqna ijtinabah. Apa maksudnya? Ya Allah, ya Tuhanku, tunjukilah aku kebenaran itu sebagai benar. Tunjukkanlah aku yang benar itu sebagai kebenaran. Jangan sekali-kali tunjukkan aku yang salah itu macam benar, yang benar itu jadi salah. Oh, ini musibah besar. Kita minta yang benar itu tunjukkan sebagai kebenaran, yang salah itu tak tunjukkan sebagai yang salah. Tunjukkanlah yang benar itu sebagai benar, yang salah itu sebagai salah. Ya Allah, tunjukkanlah aku kebenaran itu sebagai benar dan pimpinlah aku ke arahnya, ke arah kebenaran, dan tunjukilah aku kebatilan itu sebagai batil dan jauhilah aku daripadanya. Ini penting di doa anda, minta tunjuk yang benar itu benar, yang batil itu batil. Jangan sampai terperdaya oleh syaitan. Sebab syaitan dia memperdaya, dia menunjukkan kepada kita yang batil itu benar, yang benar itu batil. Itu sebab kita nak minta pada Allah. Habis Allahumma astur auratina wa amin rawatina. Ya Allah, ya Tuhanku, tutupkilah segala keaiban kami serta wa amin rawatina, serta tentramkanlah kami. Wa amin ini tentramkanlah kami, amankanlah kami dari segala ketakutan. Ketakutan di akhirat besok, tuan-tuan ya. Ini untuk faedahnya, untuk faedah akhirat dua-dua ni. Allahumma astur auratina wa amin rawatina. Ya Allah, tutupilah segala keaiban kami ya Allah. Tutuplah segala kesalahan kami ya Allah. Yang minta di akhirat, terutamanya di akhirat lah. Di dunia pun penting juga supaya kesilapan kita ini ditutup, jangan sampai diketahui oleh orang. Tapi ada pula pelik, orang buat salah dicerita kat orang. Oh, Allah dah tutup dah keaiban yang buat salah tu, dia pula sendiri dia cerita kat orang. Dia dosa. Dia buat jahat, jangan cerita kat orang. Buat baik boleh cerita kat orang, pun tahu dia juga. Nanti jadi riak pula. Habis ada satu lagi pula, habis ada lagi. Kemudian lagi, Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ya Allah, ya Tuhanku, kurniakanlah kami kebajikan di dunia dan kebajikan di akhirat. Kebajikan di akhirat, wa qina adzabannar, dan lindungilah kami daripada siksa api neraka. Semua doa yang kita baca itu ada di dalam ini. Tadi doa yang berapa 4, 5, 6, 7, 8 doa yang kita baca ni, dia terkandung dengan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Jadi kalau tak baca yang tu pun tak apalah, asalkan jangan tinggalkan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ada satu orang kampung buat kenduri
sembelih kambing, sembelih itu kan banyaklah udang besar-besar. Kemudian ada orang baru balik daripada Kahirah University. Dia minta suruh baca doa. Sekali dia baca doa, dia puji Allah, dia baca bismillah, puji Allah, dia selawat, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Kemudian ditutup wasallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam walhamdulillahi rabbil alamin. Atau tidak, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Pendek doa. Apa kata tuan rumah? Tak berbaloi aku sembelih seekor kambing. Doa pendek. Jangan kata macam itu tuan-tuan. Ini dah masuk segala kebaikan di dunia dan segala kebaikan di akhirat dah masuk dalam doa ini. Jangan kata tak berbaloi aku. Berbaloi lah tu. Itu doa sapu jagat dia sebut dah. Yang lain tak baca tak apa. Sebab orang dah kecelia dah. Tengok ke depan tu kambing dah golek-golek dah. Takkan nak dipanjangkan doa. Tak ada makna. Wallahu alam. Baik. Sayugilah bagi seorang yang berdoa memulakan doanya. Ini adab. Ada anak doa. Jangan terus-terus baca apa yang disebut sini. Kena ada doa. Sayugilah bagi seorang yang berdoa itu memulakan doanya dengan memuji Tuhan dan mengucap syukur terhadap segala nikmatnya. Sesudah itu hendaklah ia berselawat dan bersalam kepada junjungan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apa yang ulama-ulama ajar kepada kita itu betul lah. Kita kata bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Itu dah ada dah. Dah ada puji-pujian bagi Allah. Kemudian kita berselawat wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Itu dah selesai dah tu, dia punya adab je dah okey dah. Kemudian barulah minta. Okey, berselawat dan salam terhadap junjungan Nabi Muhammad beserta dengan keluarganya. Dan ketika menutup doa pun dibuat supaya itu juga serta diakhiri dengan sebutan amin ya rabbal alamin. Ada satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam tafsir Ibnu Kathir surah As-Saffat, ada di situ di akhir ayat itu tiga ayat yang akhir surah As-Saffat itu ditafsirkan itu dan dimuatkan dengan satu hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mafhum hadis itu, sesiapa yang berhajat segala amalan itu dapat pahala 100%, dapat pahala penuh. Siapa yang berhajat amalannya itu dapat pahala penuh di akhirat besok, maka tutuplah doanya dengan subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. 3 ayat akhir surah As-Saffat itu jaminan daripada Nabi. Siapa yang berhajat untuk dapat pahala penuh segala amalan dia, tutuplah doanya dengan 3 ayat akhir surah As-Saffat itu. Jangan tak tutup dengan itu tuan-tuan ya. Tadi tak ditutup doa tadi dengan itu. Terus walhamdulillahirabbil alamin. Rugilah sikit. Okey. Dan hendaklah memperbanyakkan minta keselamatan dunia dan akhirat. Demikianlah yang dianjurkan oleh hadis berikut. Annahu ma su'ilallahu syai'an ahabba ilaihi min ayyas alal afiyah fid dunya wal akhirah. Tiada sesuatu permintaan yang lebih disukai oleh Allah Subhanahu wa taala daripada seorang yang meminta keselamatan di dunia dan akhirat. Yang paling dicinta, disuka oleh Allah ialah hamba-Nya yang minta selamat dunia, selamat akhirat. Itu sebab kata Nabi, sallallahu al-afwa wal afiyah. Mintalah keselamatan di dunia dan di akhirat, kesejahteraan di dunia dan di akhirat. Kalau kita dapat kesejahteraan itu, kemaafan dan kesejahteraan itu, maka jadilah kita ini orang yang bahagia di dunia dan bahagia di akhirat. Oh, panjang lagi tuan-tuan ya. Ada semuka sebelah tu. Kita berhenti kat sinilah. InsyaAllah kita sambung pada siri yang akan datang. Sebarang kesilapan atau segala kesilapan yang berlaku, anda mohon istighfar pada Allah Subhanahu wa taala dan mohon maaf pada tuan-tuan dan perempuan. Oh, perempuan tak ada tuan-tuan. Dan kita akhiri dengan sepotong doa lah. Sebab kita baca doa, kita akhir dengan doa. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نعوذ بك من البراس والجنون والجزام ومن سيء الأسقام. تحسنا بذي العزة والجبروت واعتصمنا برب الملكوت وتوكلنا على الحي الذي لا يموت. اصرف عنا البلاء والوباء. اللهم إن هذا الوباء جند من جنودك تصيب به من تشاء وتصرفه من تشاء. اللهم فاصرفه عنا وعن أهلنا وبيوتنا وأزواجنا وأولادنا وذريتنا وأهل قريتنا وبلادنا وبلاد المسلمين أجمعين إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اهتم لنا بحسن الخاتمة ولا تحتم علينا بسوء الخاتمة. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبالله الهداية والتوفيق. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.